Hello semua. Selamat petang, selamat pagi, selamat malam. Saya isi-isinya. Dia tukar baju. Sekejap. Sebelum tu, kalau korang nak tengok tu, subscribe, like and comment. Let's go. Tada! Okay. Nak tunjukkan slime. Sekejap. Slime saya. Siapa nak beli? Satu ni 50 sen. Sebab saya jual murah sebab dia macam ada melekat sikit dan dia macam ada tak bagus lah macam tu. Tapi best tau. Saya tak tipu. Saya bukan nak suruh korang beli. Tapi kalau saya tak paksa pun kalau korang tak nak beli kan. Okay, slime ni kan. Tapi kalau kita buat macam ni, dia bagus tak? Kan? Slime ni saya buat daripada sabun. Kan? Dia boleh buat macam ni. Tadi ada angin kan? Dia terus macam macam belon tadi. Lah. Kan? Lepas tu dia boleh tiup dengan straw. Sekejap. Fail. Siapa nak belilah? Tak beli rugi. Nanti sabun saya tu dah habis. Korang dah tak dapat beli dah. Okay. And then apa lagi? Tu je lah. Saya suka main ni. Tidak. Nanti kena buku. OMG. Oh my god. Sekejap saya nak selesaikan. Selesai. Goyang ni. Saya ada cincin. Saya tak belagak pun. Saya kena buka. Nanti kena slime ke apa ke. This is so cool. Sedapnya bau dia. Sorry, keluarkan lidah. Tak baik tau keluarkan lidah. Betul. Nak main lah. Saya suka main ni. Apa? Melekat. Okay. Saya suka main ni. Cuma jangan